wala akong ulit sinari guess eh. Hello everyone. So you welcome guys to my channel de. Aro ajilo channel an nambi nuto nase. Uli mano doi mui thigo na. Change kuri shi aro. Mola pishi tin video no ponai na thigi shi kile gule mohan mola kau bi tikta na. Ulo pima thigi shi thorne. Video bi ponai na aro skudi bi gai dishi channel samnyan. Thorne aro pima ulo kau tikta na thorne mui pahar de ulo de ni pahar de bi channel thorne. To ajilo kila video ulo samnyan thambe aro. Title saya kita jadi nak tengok, jadi sih na, tu aja tu mui. Tangan tuin sangbra ayu leh sih tuan ni, tangan itu pungcuk leh sih gusye. Tu mui bi tadi jauh na na luin aku kena sih. Kita ko, tamkan naro tu, kita hendak sup, kita kuri leh sih. Phone brana, lewi asal leh tengah ni kita ko, phone brana dikisih lewi foto dikisih lewi asal leh kita ko, ni kan kita hai dewa. Lewi tamkan tu kima naro tuan bi sup kita kuri leh sih. Tak solo kali na witness jadi aku boleh tengok solo kali cakap itu emang Paris tengok na, tuan dia aku boleh pernah naik tu aja ina tahan puncul aja aku sih movie dia korba olah jawa, apa ni ansai tu, aku komba mula cerita deh nanti nasi kalau subscribe kalau deh dapat movie, aku vlog tu aja tengok aku support kau tengok aku, aku skip nak kau nasi tengok deh dia movie olah korba. Tu aku anis na movie support kau tengok aku subscribe kau tengok aku dapat movie subscribe kau deh na. So, amdian support kau itu kalau movie vlog tu ada, tapi kau 1 week tu dua partisian tu ada. Tuan ni support kau itu kalau baru la aje itu la video itu aje na, aje trust dia saja aje sampai ni upload kau. Itu time masa 12:30 hole saja, 12:30 hole saja tuan ni baru itu aje aje upload kau. Tuan ni saya kita like kau itu share na, tu itu aku kau balai jauh movie. Mungkin dia tahun depan cila refresh takkan ke? Refresh tahun ni lah. Tahun ni mandiri nol dah pun cua. Tahun ni esok. Tahun lalu lagi. Cita dek kon tu hobi sih nasi. Ekta itu asyik, ekta itu. Salam. Sudah sudah. Ah, sudah. Kunci nasi tu, Malik tu tanya saya. Hai. Eko kau lepas tu nai. Ah, mula bi YouTube channel nasi, mula sana Thongzz vlog nasi. Murang bra, mula channel bi subscribe kuri tivi. Cepat kasi tu, dalam ini bi muat subscribe ni dalam ini dua tuan deh China, cekat kuri tivi, atau subscribe kuri tivi. Sob mana support kau itu na, ekcun ekcun dia. Kalau abis support kau ini, mana abis Skype kau. Tiga sih, tu dia tu mui. Tahu timur dia cawat sih na. Ah, timur dia cawat. Tu tiga sih mohon bi mantir ini na, rob mui lu cawat kota ini na. Tahu bi timur dia cawat sih. Tahu ni, rob ni kan nanti agan ni bishi things dia sih. Mui tu kita ko mula papna tu ni tuhan ku abra bi bishi di dalam muna sih. So dia mui short sih na. Tahu ni, tu yes sih na. Tiga sih mui dia untuk kota ini na, mui lu cawat. Untuk mula aku nak cari guys. Video lah saya. Do saya vitri lah saya. Lalu tu nak tu mula tu. Tolong les deh mula. Mula tu mula tu. Oh, layak sih tu nak kira tu. Oh. So first, di sini na, ah di sini one, neutral, 2, 3, 4, 5, 6. Upper sih, upper deh. Upper kau lihat itu, ni lawan nasi deh, mui. Ek first, start kau nak follow, get rest di sini dek pak. Dia lah ni cik dia wu na. One don dia. Kalau up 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 dia. Ah, cek cek cek. Tiga sih. Tuh tiga sih. Cak jauh dah tuan. Ah, cek cek. Ini dia lawan saya nak ambil.
Yo main road test net or they carry la bus condition yo to. Hey, Paul, bro, chavi dek. Bye bye. Bye. You try to get that done. I will lie though. Just. We will call Punjina. I will go. Just. My class now. Man rush. That man told me to send money. She. My. Just. My class. Just. Today call back. China local. Just. My. Just. Today. Hey, Kuma. Hey, Lisa. Hey, Karu, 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 Lisa. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. Kuma. Nana. Isong. Pishi tode tode ani she tode pishi ditra visna pishi ta ina tode ide bolivi. Dade ton fare chai she na na mue loi nai she ro tahan bi aji twin song bar she mo kon ni she man tor ba ni she ani ti she tode ta khan ge pishi thanks ta sa ro. Ste se man tor ba bo khata kan ni ti she tode. Duni she na ro mue je to বেশি ভাগটো মোটো ব্লগ খানি হৈ তৰণে আপুনি খান চাইড ছাপৰ্ট কৰি থাকিবি ছাবস্ক্ৰাইব কৰি দিবি আৰু শ্বেয়াৰ বি কৰি দিবি কোনে দিবি জানে দি আছে তো ঠিক আছে আজি মোৰ ব্লগ ইদেৰ খতম কৰি দিওঁ আৰু নেক্সট কাৰণে ৰখি থাকিবি ছাবস্ক্ৰাইব কৰি না দে আনিও নেক্সট ভিডিঅ' মই চলি দিওঁ